Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua pelajar-pelajar ITR 2023. Okey, saya Encik Zainal Abidin bin Mustafa. Pada sesi kali ini, saya akan memberikan penerangan ringkas mengenai tajuk kita iaitu Introduction to Digital Entrepreneurship. Okey, first of all, we should understand that right now, digital entrepreneurship is not for certain people compared to back in 1980s and 70s, okay? But now, digital entrepreneurship is for all, okay? And why? Because the first point here is the capital no need to be high, okay? Semua kalangan usahawan, tidak kira sama ada yang entrepreneur or usahawan yang sudah lama ada dalam pasaran, mereka juga boleh membeli perniagaan digital ini. Dan yang menariknya ialah impact dia agak the impact is high because the product boleh dipasarkan secara meluas. Okay, and what is more interesting, digital entrepreneur also make the product reach certain segment which is susah untuk nak disasarkan jika tidak menggunakan platform digital. Dan kita juga harus faham yang perniagaan digital ni juga menyebabkan mereka yang mungkin sudah mempunyai career boleh juga turut sama menjadi dengan perniagaan. Kita lihat saja during krisis COVID-19 ni, ia mampu menyelamatkan ataupun mampu mengurangkan impak pada mereka-mereka yang telah diberhentikan kerja kerana mereka mempunyai part-time business that using digital platform. And perniagaan ini juga untuk semua kerana it's not those who have high education level only, but it's enough for those yang nak mencuburi di dalam perniagaan ini. Ia cukup untuk mengetahui bidang platform yang mereka ingin gunakan, business skill yang tertentu, dan juga mempunyai mentor ataupun jurutunjuk ajar pada untuk memulakan bidang perniagaan ini. And yang paling menariknya ialah berbeza dengan non-digital business, perniagaan digital membolehkan kita mengukur keberkesanan iklan yang kita buat secara langsung. Jadi proses nak troubleshoot tu lebih mudah untuk you all, untuk peniaga-peniaga baru yang mungkin belum tahu apakah selok-belok perniagaan, apakah strategi yang paling tepat dengan produk dan pasaran. Okey, seterusnya ialah berkenaan dengan digital community. Dalam platform non-digital, peluang untuk seller ataupun entrepreneur mengembangkan perniagaan dan meluaskan pasaran produk agak terhad kerana peluang yang ada terhad kepada kenalan langsung ataupun mereka yang pernah berurusan dengan seller. But in digital community, kenalan langsung akan membina networking kepada kenalan tidak langsung dan juga mungkin kepada buka kenalan yang akhirnya mewujudkan multiplier effect. Okey, kalau boleh pelajar-pelajar semua baca di bawah ni. Okey, multiplier effect ni yang menyebabkan platform untuk menghasilkan produk dan perkhidmatan menjadi lebih mudah. Okey, mereka membentuk satu komuniti yang kita panggil sebagai komuniti digital.
berpunca daripada referral, berpunca daripada testimoni, berpunca daripada rebahan di platform media sosial, dan itu semua akan membina satu komuniti mereka-mereka yang berada dalam digital community. Okey, dan seterusnya ialah kita juga kena faham, make sure understand also dalam perniagaan digital ni strukturnya berbeza. Apa yang perbezaannya ialah, okay, seperti kita lihat di skrin sekarang ni, sistem pengelolaan offline ataupun non-digital melibatkan banyak intermediaries. Which intermediaries ni akan menyebabkan peningkatan kos, akan meningkatkan birokrasi. Okay. Dalam sistem pengelolaan online, kita mengurangkan jumlah ataupun antara ataupun tadi saya sebut intermediaries, yang akhirnya dengan adanya medium digital ini, kita dapat sistem pengendalian akan menjadi lebih mudah kerana produk akan terus kepada pembeli tanpa melibatkan banyak birokrasi. Okay. Dan kedua, hasil daripada pengurangan kos itu akan menyebabkan margin ataupun untuk bersih seller lebih tinggi. Dan akhir sekali, dah tentu potensi kepada produk tersebut untuk pergi ke pasaran yang lebih luas menjadi lebih mudah dan tidak terhad. Baik, jadi saya rasa setakat ini dulu maksud ini untuk pelajar-pelajar ETR 583. Saya harap anda dapat melakukan yang terbaik untuk perniagaan digital anda. Ingat bahawa dalam perniagaan digital ini, kita ada structure yang berbeza dalam satu komuniti digital, dan perniagaan ini adalah sesuai untuk semua, tidak kira apa, tidak kira level mana yang anda berada. Saya setakat ini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.